So nak define main method, ini dia punya statement dia. Okay, public static void main string argument. Okay, public ni samalah macam public sana, maknanya dia accessible. Static maknanya dia ada kaitan dengan value dia. Okay, kemudian nama main ni standard lah, dia memang main lah nama dia. Okay, sebab dia main method, method dia punya main function dia. Okay, so line 5 define main method, program yang dikutip pada main method. Sebab apa kena pakai main? Sebab compiler tahu, ataupun bila dia execute, dia tahu. Dia akan execute bermula daripada statement pertama dalam main method. Okay, sebab tu dia letak nama main. Main method is the entry point where the program begins execution. Okay. A method is a construct that contains statement. Method ni maksudnya dia ada ni lah. Any kita kata task ataupun group of instruction. Okay, so body of main method sama juga. So mesti dengan buka tutup dengan ni lah. Okay, so maksudnya kita ada dua pasang braces ni. Satu untuk class dan satu pasang lagi untuk main method. Okay. Okay, ini dikata ada mesti sepasang eh. Okay, kemudian anything between braces ni adalah dia punya main methodnya ni lah, body of main method. Okay, kemudian line 7 output statement. Kita tengok dalam topik sebenarnya dia akan detail lah input output statement. Okay, display a message on the screen, the program is break fun. Please. Tanda soal apa semua, semua tu dia keluar balik, dia anggap sebagai karakter string eh, bukan huruf sahaja. Okay, dan di hujung setiap statement line mesti ada semicolon. Okay, semicolon, koma bertitik ni, koma bertindih ni. Okay, apa fungsi dia? Dia nak menunjukkan bahawa itu adalah penghujung bagi statement line tu. So kalau tak ada, dia jadi error sebab dia anggap nanti ada lagi coding di belakang dia. Okay, so where do you not place semicolon? But ada juga tempat yang tak perlukan semicolon. So dekat mana? Pertama dekat comment lah. Okay, so comment tak perlu semicolon sebab comment bukan coding. So tak perlu. Kemudian dekat class header and method header. So tadi kita define class dengan method ni. Mana dia? Program. Okay. So kalau awak nampak dekat sini, nampak tak? Dia tak ada semicolon. Eh? Kat sini. Dan selepas ni pun tak ada. Okay. Maksudnya selepas definition ni, dia punya braces ni tak ada semicolon selepas tu. Begitu juga dengan dekat main ni. So kat sini pun tak ada semicolon. Okay. Ha, ni kemudian selepas ni lah, selepas braces. Tak ada semicolon. Okay, dan satu lagi, dia ada lagi ya. Dekat, boleh tambah kat sini. Dekat condition. Okay, so after condition. Okay, condition ni apa? Contoh nanti bila kita buat selection, kita akan ada if x lebih kecil pada 10. Contoh dia. So selepas condition ni tak ada semicolon ya. Ha, alright. Tiga, kita tengok. Okay, contoh ni lah. No semicolon. Alright, so recap, Java is case sensitive language, but biasalah memang coding ni sebenarnya dia case sensitive. Kebanyakan coding C++ pun macam tu. Okay, so dia akan ambil kira, maknanya huruf kecil, huruf kecil, huruf besar, huruf besar. So A dengan A adalah dua benda yang berbeza. Okay, so kalau variable num dengan variable num dengan variable num, dia tiga variable yang berbeza. Okay, itu kena hati-hatilah. Mesti konsisten ya. Saya penamaan variable apa semua mesti konsisten. Dan kalau keyword tu ejaan dia pun mesti tepat.
public, static, void, main, scanner, string, apa semua tu dia mesti betul lah. Itu dia memang sensitif sikit buat tu. Okay. All Java program be stored in a file ni. Okay, ni tadilah. So, mesti simpan dalam dot Java file. Comment or ignore. Dot Java file multi classes. But may have only one public class. So, public class tu mesti sama dengan nama Java file. Okay, every Java application program must have method name main. So, selepas class, mesti ada main method. Wajib. Eh? Kemudian kita kalau method-method yang lain lah. Nanti kita akan belajar juga method. Okay. For every left brace opening braces, so braces mesti sepasang. Okay. Kemudian di hujung statement mesti ada semicolon. Okay. Tu dia punya conclusion dekat sini. Every class has a block that group the data and method of the class. So block tu dia group by ni lah simbol braces ni. Okay, sama juga dengan main method. Okay. Itu part of Java program lah. Right. So, selepas ni kalau awak tengok satu coding, satu Java Java coding, patutnya awak dah boleh tahu dah mana bahagian atas comment dia, mana bahagian starting class definition dia, mana nama class dia, mana dia punya main method dia. Okay. Okay, selesai yang tu. Last one. Okay, so kita nak tengok pula output dan input statement. Input-output statement ya. Including output string. Okay, ini dia tengok output dulu. So, what does this statement mean? System.out.print hello world. Kita tahulah, dia akan print ataupun dia akan display dekat monitor perkataan hello world. Okay, so system.out is an object used to send output to the screen. Print line or print is the method that perform this action for the object system.out. Okay, so system.out ni, dia punya object ni, dia. Kemudian print ni apa dengan task dia, apa yang dia buat. Okay. But ada beza lah print line dengan print ni. Nanti kita akan tengok sekejap lagi. So print line or print sends. Yang ni L eh, bukan I eh. L, L kecil. Okay. Print what is within parenthesis to the screen. Parenthesis ni maksudnya dalam kurungan ni lah. Okay. So kalau kita nak dia print screen, dia print screen pula. Dia print string. So kita ada double quote ni. Maksudnya dia akan print semua yang dalam between quote tu. Okay. Kalau kita tulis 1, 2, 3, 4. So dia akan print pun 1, 2, 3, 4. Okay. Satu lagi, parenthesis ni kurungan ni. Ni parenthesis. Okay. Apa yang dia buat kalau awak tengok system dah out dia print mesti followed by parenthesis. Ni ada kurungan. Dan kalau dalam ni kita nak print variable, contoh dia variable name. So kalau variable dia tulis dia variable dia, dia akan display, dia akan print dapat pun display apa nilai bagi variable tu. Sebab tu kalau kita buat sebelum ni kita ada plus sebab kita ada dua ni kan. The item inside braces are called arguments. So, ini kita panggil argument. Apa argument dia? Dalam case ni, argument dia adalah variable. Dalam case ni, variable dia, dia punya argument dia adalah string. Okay. So, dia punya objek, method dia, ada apa-apa yang dia buat. Kemudian, argument. Okay. So, awak tahu dah kenapa system.out.print. Okay. System.out dia adalah objek untuk output. Ini untuk input pun dia ada. Kita pakai system.in. Bila kita declare dekat scanner, new scanner tu ada system.in hujung tu kan. Itu untuk input system.in. Okay, so two ways to send output to standard output screen sama ada system.out.print print sahaja, tak ada ln. Print line. So output the string hello world on the screen, this string is not followed by new line. Not followed by new line ni maksud dia, okay, selepas statement ni cursor, kita anggap ada cursor lah, so cursor tu akan duduk di sini selepas huruf B tu. Maksudnya kalau ada next output, dia akan sambung di situ.
Okay, tapi kalau print line, maknanya selepas dia keluar huruf D, kalau print line, dia akan duduk di bawah. So, bila next output, dia akan start line baru. Itu beza antara print dengan print LN ataupun print line. So, contoh kalau dua statement ni, maknanya selepas statement yang pertama, cursor akan duduk di sini. So, output dia W akan sambung lah. Nampak tak? No new line eh. Okay. Kalau tengok yang ni pun sama eh. So, system.out.print programming is, kemudian dia ada space kan. Nampak? Ni pun ada space ni. Dia kira space ni. Sebab kalau awak rapatkan apa nama ni, code ni rapat dengan S, maksudnya tak ada space lah. So, bila print, G ni akan sambung dengan S. Macam tu lah. Okay, tapi sekarang sebab dia ada space, so output dia pun dia ada space. Kemudian, okay, awak kata, walaupun yang ni ada print line, tapi kenapa tak new line? Ingat, print line ni dia akan apply selepas tu. Maknanya dalam case ni, kalau statement ni selepas huruf tanda, selepas tanda ni baru dia new line. So, kalau ikut output ni, cursor sekarang akan duduk di sini. Hai, kata rungkung pula. Alright. Boleh, eh? Contoh yang ni. So, dia ada print line hello world. So, maksud dia, selepas huruf D ni, dia akan turun ke bawah. So, W ni akan duduk di bawah. Nampak tak? Dan ini pun print line juga. Maksudnya, selepas huruf D ni, cursor akan duduk di sini. So, next line, dia akan duduk di situ. Okay. So, contoh yang ni. Nampak ya? Eh? So, yang pertama ni tak ada print line. So, dia akan sambung. So, output dia adalah hello world. Nampak tak kat sini? So, yang ni dia rapat. So, huruf W ni dia akan rapat. Nampak tak? Yang tu pun kena ambil kira, kena tengok juga. Eh? Alright. Kemudian, okay. Selepas statement ni, selepas huruf G ni, nampak tak? Jumpa statement yang ketiga ni. Satu, dua, output yang ketiga ni. So, huruf H ni, dia tak start new line lagi. Sebab yang cursor sekarang duduk selepas huruf G. So, nampak tak? So, H tu akan duduk line yang sama dengan statement berikut sebelumnya. Selepas huruf D ni, sebab dia print line. So, selepas D ni, barulah dia akan duduk di bawah. So, welcome ni akan duduk di bawah. Dan selepas huruf G ni, selepas ni, maknanya cursor kita sekarang akan duduk di sini. Okay. Boleh? Boleh faham tak? Sampai sini dapat tak? Senang je ni kan? Awak dapat dalam Bali kan? Dah, sir. Okay, good. Okay, so yang ni samalah. So yang pertama ni dia akan rapat. Nampak eh? Kemudian, baik. Kalau awak tengok dekat sini, selepas ni kan, statement yang ketiga ni. Okay, kalau tengok dekat sini, dia juga sebenarnya output statement. Okay, tapi dia tak keluarkan apa-apa. Dia keluar argument kosong. Maksudnya tak ada apa-apa argument. Tapi still dia akan perform juga. Sebab tu, selepas G ni, dia akan new line. Nampak tak? Kalau ikut logiknya, katalah tak ada yang ni eh. Katalah yang ni tak ada. So, huruf H ni, kalau ikut dia akan sambung selepas huruf G, betul tak? Sebab yang ni tak ada new line. Tapi dia sebab ada statement output kosong macam ni, kata blank output macam tu lah. Eh? Tak pasti term apa yang betul. So, maknanya dia akan print satu output kosong, automatik dia akan, sebab dia print 9, maksudnya next selepas tu akan turun ke bawah. Tu dia trick je lah. Kalau ni tak payah pakai buat apa nak print kosong. Okay, so output dia jadilah macam ni. Okay, lah eh. Okay, ni sama lah. Banyak contohnya. Okay, so yang ni pun. Kalau awak tengok sekarang, dia memang tak ada new line. Sebab yang ni print biasa. Yang last saja new line. Tapi new line ni maknanya last duduk sini lah kesel kita sekarang ni. Okay. Okay. So kalau tengok yang ni, apa output dia ni? So print
quote 7.3, kemudian print sama dengan print line 7.3. Okay, so apa yang berlaku kat sini? Oh, ada dari bawah ni. Tak apa nampak dia punya ni. Apa tak? Okay, so yang ini adalah string. So dia akan output 7.3. Dia dianggap sebagai message. Begitu juga dengan yang ni. Dia dianggap sebagai message. So dia akan keluar 3. Dan dia pada line yang sama. Sebab kat sini tak ada new line. So dia jadi sebalik. 7.3 sama dengan. Kemudian dia ada new line. So selepas tanda sama dengan ni, dia akan duduk di bawah lah. Nampak tak? Okay. Dan untuk argument ni, kalau awak tengok, argument dia adalah dia calculation. So dia akan kira dan automatic dia akan letak jawapan pada output. So maknanya 7.3 dapat 21. So dia akan keluar 21. Okay. Dah eh. Baik. Contoh yang ni pula. Yang ni dia set. Yang ni dia di set. Dia setkan number equal to 40. So nilai variable number sekarang 40. Dia assign. Eh. Kemudian dia akan print perkataan number. Kemudian dia keluarkan variable number. So number 40 output dia. Okay. Okay. Alright, the period that separate the name of the object is pronounced dot. So system.out.print tersebut dot lah. Okay. System.out.println. So kalau print ln tu print line. Okay. Sebutan dia lah. Kemudian yang dalam parenthesis tu argument. So contoh kat sini sekarang ni argument dia adalah string message. Okay. So output dia benda tu. Okay, print ln versus print. Jadi kita tengok banyak lah kan. So tahulah apa apa beza dia. Print ln dengan print. Okay. But, selain daripada penggunaan print line untuk new line, ada lagi satu option kita boleh guna escape sequence. Saya percaya awak pernah cuba dalam amali dah. Okay. So, escape sequence ni dia adalah special kita kata macam special character yang kita guna untuk function tertentu. Contoh dia kalau backslash n ni kita guna untuk nak arahkan supaya dia turun new line. Okay. Dia kata advance the cursor to the next line for subsequent printing. Jelas eh? Okay. Kemudian dia ada banyak lagi lah escape sequence yang lain. Contoh yang saya selalu pakai juga escape sequence T. Backslash T. Yang ni untuk tab. Tab ni maksudnya dia akan selang beberapa spaces. Okay. Alright, so yang ni dia punya ni lah. Okay, so backslash escape sequence ni nak pakai di mana? Ingat, escape sequence hanya boleh guna dalam string argument. So, maksudnya dia mesti pakai in between quote mark ni, quotation mark ni. Okay, so dia mesti duduk dalam ni. Dia bukan di luar. Contoh sekarang ni, kalau tengok ni, system.out.print. Welcome, kemudian backslash n. So, apa yang dia buat? Selepas huruf E ni, dia akan automatik turun ke bawah. Then, barulah dia sambung dengan TO. Kemudian, kalau awak tengok, dia ada backslash T. So, dia akan tap. Satu tap. Satu tap ni biasanya dalam lebih kurang 4 ke 6 spaces ni tu lah. Lebih kurang lah. Eh. So dia akan satu tab dan selepas huruf O ni dia akan ganjak ke depan sikit dan barulah dia akan print Java. Pada line yang sama juga sebab ni tak ada tak ada new line, print sahaja. Tapi kalau print LN kat sini, automatik dia akan turun ke bawah dan tab. Eh. So output dia macam ni lah.
In case katalah ada LN kat sini, so dia akan keluar welcome. Okay, to, kemudian dia turun bawah dan jawabannya di tengah sikit. Macam tu. Okay. So itu contoh lagi lah. Gimana kita nak guna backslash N ni eh. So kita boleh combine lah. Kalau kalau tengok dekat backslash N ni, ni semua dia pakai print, tak ada backslash N. Di ujung dia ada print line. So satu baris lah. Kalau nak print line, print line, print line, then boleh dia turun baris ke bawah. Okay. So dekat sini, kalau awak tengok, sebenarnya kita boleh combine semua ni jadi satu statement saja, tapi dia panjang ke belakang lah. So kalau kita nak combine, maknanya pakai satu satu statement atau statement saja. So these are our top seller, backslash N. Kemudian, sambung jadi belakang dia. Computer game, backslash N. Coffee, backslash N. Experience, macam tu lah. Banyak mana pun. So still, dia akan setup turun ke bawah dapat macam ni. Macam ni lah. Okay, jelas kan tu? Gunaan SK sequence? Jelas, sir. Jelas. Alright, good. Jelas. Yang ni SK... Good, cantik. So yang ni escape sequence untuk new line dan escape sequence untuk tag. So nampak kat sini eh. So this are top seller, new line. So dia akan new line. Kemudian sebelum huruf C ni dia jumpa backslash T. So dia akan tag ke dalam. Nampak tak satu tag? Ni satu tag lah. Jarak ni. Kemudian selepas computer game, backslash N dia turun ke bawah. Dan T dia tag lagi. Kemudian coffee, backslash N. Dan T ni, sebelum dia ice cream ni, dia tap lagi. Sama lah macam dia duduk sini pun. Boleh jugalah. Let's play T. Okay, jelas eh? So ni output. Okay, cantik. Mudah je ni. Alright, so itu output statement. Okay, then input statement. Okay, ada time lagi. Baik. So reading reading input enable the program to accept input from user. So, kita tahulah input ni kita kata komponen yang penting dalam program lah. Biasanya kalau tak ada input, program kita tak ni lah. Jadi tak boleh ada apa-apa variable kan. Sorry, bukan tak ada variable. Maksudnya dia punya nilai untuk kita kira tu dia tak boleh berubah lah. Mungkin kita boleh kira based on constant boleh. Alright, so Java use system.out to standard output. And system.in to standard input device. Tu ni dia punya keyword dia. Dia punya objek dia eh. Okay. Output device biasanya monitor lah. Okay. And input device adalah keyboard. Standard. Use the scanner class to create an object to read input from system.in. Okay. So kita dia pakai objek lah nama scanner. Untuk untuk input lah. Lepas tu kita pakai tu scanner. Contoh buat scanner, read, new scanner tu kan. Ni benda tu. Okay, so untuk nak gunakan input ni dalam program, dia step ni lah. So yang pertama, kita mesti import scanner class dulu. Okay, so kalau output tak payah. Output tu cuma system out saja. So mesti kita panggil benda ni. Ni kita panggil import library file. So statement dia adalah import java.util.scanner. Okay. Dia ada banyak lagi, kita kata ni predefined library. Predefined library ni ada banyak lagi. Ada yang untuk formula, math, untuk kira power dan sebagainya. Dia ada lagi. Salah satu dia adalah scanner lah untuk objek, untuk objek input. So, okay. So kita panggil sama cara pertama ni ataupun cara yang kedua. Cara yang kedua ni, maksud store ni, dia akan ambil semua library file dalam utility folder. Macam tu lah. Which is termasuk scanner. Ha, yang ni kita spesifik ambil panggil scanner, yang ni kita panggil semua. Tu maksud dia. Okay. Baik. Yang pertama import. Yang kedua kita kena declare satu reference variable of a scanner. Contoh, okay, kita pakai nama input. Ataupun get. Ataupun read. Ataupun apa-apa saja nama yang sesuai. Ingat, dia juga ikut syarat penamaan variable. Okay. Kemudian yang ketiga, kita akan create dia punya instance. So, selepas
Dan step yang keempat, kita nak use specific method to enter data. Maksudnya kat sini kita nak terima input tu dan nak letak dekat variable apa. Dan contoh ni, dia akan masukkan dekat variable x. So kita dah define dah x ni integer. Dalam sini dia define kat sini. Ataupun awak define kat awal tu integer x, kemudian bawah tu x sama dengan input dot net integer ataupun net double ke apa ke. Okay. Alright. So ni tadi penerangan tadi lah. Import statement tadi sama ada specific, kita akan import library scanner. Scanner punya, dia punya class ni dalam dia punya predefined library, ataupun kalau wildcard ni dia akan ambil semua. Okay. Okay, ni combination tadi step to entry. So kita create instance variable untuk scanner dan dia punya scanner object dia untuk dia input. Ini arahan untuk input lah. New scanner untuk input. Okay. The input variable can hold the address of a scanner object. Inilah dia masuk scanner object lah. This scanner object is configured to read input from system.in. So ni penerangan dia lah. We can choose any name because we will use the variable to read input from the keyboard. So biasa kita akan pakai apa? Input, read, get, ataupun apa-apa yang sesuai. Eh? Tapi make sure dia mesti consistent. So kalau kita pakai input, nanti dekat sini pun kena input. Kalau awak declare get, dekat sini pun kena get. Kalau scan, scan. Contohlah maksud dia. Okay. Alright. So ni dia punya declaration dengan ni. Kemudian yang ni untuk kita nak terima input lah. Ni kita kata kita punya input statement. Okay. Apa maksud dia dekat sini? Dia akan terima satu integer. Dan nilai integer tu nanti dia akan letak pada variable x. Okay. Jelas kan? Okay, cuba tengok contoh coding ni. So, sekarang ni kalau awak tengok dia punya class name dia adalah find area. So, bila kita save Java class ni, dia mesti find area juga. Okay. Baik, so ini starting untuk dia punya class. Kemudian kita create main method. So, ini method definition. So, ini kita punya method body. Kemudian, first thing kita mesti create dulu kita punya object input. Ni lah, kita kata variable untuk input ni. So, yang ni mesti dulu. Sebab sebelum dia guna, dia mesti ini dulu. So, ini step pertama kan, step kedua. Yang pertama tadi kita import ni jadi. Okay, import scanner file. Kemudian kita create dia punya instance. Soalnya, okay. Yang ini adalah prompt message. Ha ni, prompt user to enter radius. Yang ni sebabnya, kalau tak ada benda ni pun, program ni still boleh running. Dia tak error. Semuanya, orang dia tak tahu buat apa lah pula kan. Tiba-tiba screen tu kosong je. Betul tak? So, kita keluarkan dulu dia punya apa arahan dia. Prompt message dia. Yang ni barulah input statement. So, apa yang user type dekat keyboard, selepas dia tekan enter, automatik akan masuk dekat variable radius. Okay. But, ingat. Nama untuk scanner ni mesti sama. Okay, dan kemudian dekat sini, next ini, ini bergantung pada data type. Boleh eh? Dan kalau tengok dekat sini, dia punya, dia, untuk setiap statement ni, dia letak dia punya data type dia. So, ini pun satu kaedah jugalah. Kita boleh, macam mana, maknanya setiap kali kita guna, kita letak dia punya type kat depan. Ataupun kita declare dulu kat atas. So, kita declare double radius, comma area, kemudian dekat bawah ni tak payah tak payah double lah, just radius sahaja. Okay, kalau saya prefer macam ni, saya declare dulu then guna aja. Eh? Alright. So ini dia punya process. Selepas process then ini dia punya output. Okay. Kalau output ni pula, kalau tengok dia ada argument dia ada banyak item. So argument yang pertama between parenthesis ni, ni ya, dia punya parenthesis ya. So argument yang pertama adalah message ni. So ni argument pertama. Okay, selepas tu argument kedua adalah variable. Dan kalau satu tak payahlah, tapi bila variable ni kedua dan seterusnya, kita kena ada simbol plus ni.
Maksud dia, dia akan keluar message, kemudian nilai bagi radius tu, variable radius, kemudian dia plus lagi dengan ni argument kedua, ni argument ketiga. Kemudian ada perkataan pula, string pula, is pula, dan yang keempat, variable area. So, output dia macam ni lah. Enter radius, okay, ni prompt message tadi. So, ini input. Dalam BlueJay dia jadi biru kalau input. Okay. Then output dia, ini argument pertama tadi. So, ini argument kedua. Nilai bagi radius. Ini argument ketiga. Yang code is sahaja. Dan ini argument keempat, area. Okay. Boleh faham tak? Okay. So, line 9 display. Okay, ni dia terangkan balik lah. So, ini prompt message. So, enter your radius. Notes as prompt. Direct user to enter an input. The program should always tell user what to enter when expecting input. Okay, buat. Baik. Ni kata tadi, kita kata prompt message ni penting sebab apa? Kalau tak ada arahan macam ni, so, awak kita apa kita nak expect user tu nak buat apa? Sebab tak ada arahan. Dia tengok je screen kosong output tu. Betul tak? Unless kalau kita buat sendiri, kita guna sendiri, tahulah kita nak buat apa. Okay, so mesti ada prompt message. Eh? Prompt message ni dalam kita punya pseudocode dan flowchart dalam algorithm tak perlu mention. Tapi bila kita buat coding, kita letaklah. Okay, so next, nanti like exam kalau awak nak jawab bila soalan tu boleh buatkan coding, letak prompt message ni. Okay, tapi kalau dalam pseudocode flowchart tak payah. Okay. Line 8, create scanner object. The statement in line 10, okay, ni dia baca daripada, daripada input lah. Okay. Kemudian, dia ni import file tadi, Java util, kemudian scanner kat ni. Okay. Kemudian, yang ni common scanner method untuk input, dia bergantung pada data type. Okay. So, apa maksud next integer ni, ingat I ni huruf besar eh. So, dia akan input dan dia akan terima sebagai nombor bulat. So, kalau dekat sini, katalah dia expect input dia integer, awak masuk karakter, awak masuk huruf. Awak punya program akan jadi error bila awak selepas tu. Automatik dia error. Nanti awak kena tutup, kena run balik sekali lagi. Ha, okay. Baik, sama jugalah kalau double, perpuluhan, next double. Okay. Kalau float, float ni sebenarnya double juga, bukan double, perpuluhan juga. Okay. Float ni dia punya nilai titik perpuluhan dia pendek sikit. Double ni panjang sikit. Dia punya perpuluhan belakang dia banyak. Okay. Float ni dia pendek sikit. Tapi perpuluhan juga. Ha, senang kita pakai double lah. Okay. Next line. Okay. Next line ni, next line ni untuk dia nak string yang ada dua perkataan. Kalau maknanya dia punya string dia adalah contoh nama. So dia akan terima next line lah, dua lah. Kalau next sahaja, sila kita pakai next sahaja. Macam tu. Kalau next sahaja dia ambil satu perkataan sahaja. Eh? Dia tak ambil perkataan kedua. Okay. Alright. Ha, so ni contoh lah input. Kalau tengok sekarang ni, dia input. Semuanya double. Okay. Kalau tengok dia punya apa nama ni, dia punya prompt message kat sini satu sahaja. Tapi dia hamaklah enter three numbers. So user dah tahu dah nak masukkan tiga number. Dia masuk number pertama, dia enter, dia masuk dekat number one. Masuk pula number kedua, tekan enter, masuk dekat number two. Masuk number ketiga, tekan enter, masuk pula dekat number three. Then dia proses, dapatlah setiap variable sekarang dah ada value. So bila ada value, dia boleh kira lah. Right. So then dia output. Okay, nampak tak? Output ni pun dia combine banyak ni. Banyak-banyak argument. So argument pertama, argument kedua variable, argument ketiga variable, argument keempat variable, kemudian argument ada pula space pula kat sini. Nampak tak? Ha, Allah, tak nampak. Spaces ni pun dia plus. Kemudian kalau awak tengok dia plus. Kemudian, dia letak kod tapi dalam tu spaces je, ruang kosong sahaja. Yeah. Ha. Sebenarnya kalau ni dia boleh gabung sahaja ni. So, gabung kat sini, tak payah macam ni pun. So, spaces, kemudian space, is pun boleh.
Nak bagi awak faham je. Okay. Kemudian last one, argument yang terakhir, nilai bagi average. So output dia macam tu lah. Okay, ni input. Kemudian, ni dia punya output dia. Okay, sebab apa dia jadi 0.0, 0.0, 0.0? Input 1, 2, 3 je. Sebab kita declare tadi, dia terima dan jadikan double. Nampak tak? Next double. So, jadi perpuluhan. Okay. Alright. So, itu je lah. Eh? Maknanya, kita tadi kita dah tengok dia punya part of Java program. Sebenarnya kita nak tengok detail output statement dengan input statement. Okay. Output tadi senang. Cuma system.out.print output saja. Tapi bila input, dia mesti ada benda ni dulu. Pertama, mesti kita import library file dia. Kedua, kena create benda ni. Dan yang ketiga, apa yang kita nak input kan, letak dekat variable apa. Okay. Alright. Habis. Ada apa nak tanya? Ada soalan? Sir, apa beza scanner SC dengan scanner input? Scanner SC dengan scanner input. Maksud awak dekat sini ke? Dekat sini? Ini? Ya, ya. Ah, tu cakap tadi. Sebenarnya, yang ini ni, nama ni kita boleh bagi apa-apa pun. Kita create satu variable sebagai input objek. Dan dalam case ni, nama dia input. Awak nak nama SC pun boleh. Nak nama read pun boleh. Nak nama scan pun boleh. Nak nama baca pun boleh, nak nama bahasa Melayu pun boleh. Sebab dia macam variable juga. Tapi kita jadikan dia variable untuk input, scanner. Boleh faham tak? Kalau kita, okay, kalau kita declare dia input, dekat sini pun kita kena input. Kalau dekat sini awak declare SC, dekat sini pun SC. Itu je. Okay. Bebas lah sebenda tu. Macam mana? Bebas lah maksudnya, boleh tentukan apa-apa je lah. Yes. Bebas. Yes, bebas. Tapi kita janganlah letak yang kita pun susah nak faham kan. So, biasa kita pakai apa? Input, read, get, scan. Maknanya benda yang kita tahu itu adalah input. Faham tak? Sebab kalau awak letak X, Y, Z pun boleh. Nak letak X saja pun boleh. Tapi sekali lagi bila kita, X ni pun dia tak tahu. Ha, betul tak? So, kita letak, kita penggunaan variable, kita letak yang meaningful dan memudahkan kita. So kalau biasa, memang awak akan jumpa kebiasaan dia akan pakai read atau input. Ataupun scan. Ataupun SC untuk singkatan dia. Ataupun get. Kan? Itu yang biasa common dia akan guna. Jaranglah kita nak pakai nama lain kat sini kan. Tiba-tiba awak nak pergi letak apa kat sini. Add ke contoh nak pergi letak apa. Namuan ke pun boleh tapi sehari ini kita pula pening dengan variable yang lain. Betul tak? Di sini awak nak pakai 6. Boleh? Kat sini kena 6 jugalah. Sebab kita yang define nama dia tu. Dan dia ikut penamaan variable juga. Syarat penamaan variable, pertama dia tak boleh ada spaces. Tak boleh guna reserve word. Reserve word ni maksud dia ni lah, import, scanner, class. Semua tu adalah reserve word. Maksudnya dia disimpan sebagai sebahagian daripada coding. Okay, jelas eh? Jelas. Okay, good. Ada soalan? Ada lagi soalan? Tak ada. Tak ada? Okay. So, kalau tak ada, harapnya awak faham lah eh. Benda ni sepatutnya kita explain sebelum UPS. Tapi itulah disebabkan salah teknikal. Awak terpaksa jawab UPS dulu. Tapi saya harap boleh jawab lah itu. Eh, sebab benda ni sebenarnya dalam amali awak dah jumpa dah. Cuma ni kita nak tengok lebih detail penerangan dia saja yang ni. Okay. So next kelas kita minggu depan, insyaAllah kita akan sambung dengan data type operator expression. Dan seterusnya lagi lah. Okay. Alright. So kalau tak ada apa, kita stop sampai sini. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu depan. Apa-apa tak faham boleh tanya eh. Jangan lupa sign attendant dalam form Google Classroom MOEDL. Thank you, sir. Okay, sir. Alright. Thank you, sir. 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 Oh, thank you. Alright, terima kasih.
Assalamualaikum.